Assalamualaikum guys. So ini saya main Star Tower. Okey. Ini dengan adik saya Abu Islam. Assalamualaikum guys. Itu adik saya. Okey, jom kita main. Jom kita kali ni kita main biasa je. Kita tak lumba apa-apa pun. Jap. Jom, let's go set. Satu je. Deh. Sama dah start dah kat sana dah. Ya, yes. Okey, kita pecut, kita pecut. Pecut. Oh, ni susah sikit ni. Pecut. Cuba main sini ni. Ni susah sikit ni. Yes, masa tu anda pernah main tapi tak lepas-lepas. Masa tu, masa tu pernah lepas tapi dia kata tak tahu. Susah dah sih. Dia agak kuat sikit. Susah guys. Saya ada mikrofon. Tapi malas. Malas nak ambil. Saya suruh adik saya ambil. Tapi adik saya kena ambil. Dah tu blok. Alamak. Tak apa, saya tetap yang berbual. Bila nak pakai. Tak apa, teruskan. Okay, teruskan. Yang boleh pecut. Okay guys. InsyaAllah. Saya dah macam gigit dah kanan saya. Kalau ni susah sikit dah. Kalau susah sangat, tangan saya akan jadi menggigil. Ni ada airfan. Siska Roblox. Okay. Dia nak airfan. Dia tak tadi kena baju game house ke pun. Dia dah ramai kawan dah. Tak apa. Up. Jangan jerit. Wish. Ya. Kena juga. Saya kalau budak ni lajunya. Kalau saya part-part astaghfirullah. Ada orang nak adfriend saya tu, saya adfriend dia je sebab saya taklah tu. Dan tak friends nak adfriend. Adfriend nak kalau friend nak adfriend. Adfriend. Sebab saya walaupun saya dah ramai kawan tapi saya tetap adfriend juga dia. Walaupun dia noob ke pro ke saya tak kisah. Saya dah atas sekali lah. Dah kat situ dah. Wey, kat sini tak pernah lepas kot. Saya tahu sana. Jatuh guys. Saya jatuh. Amin jatuh. Apa? Mana loot tu? Alah. Okey, jap. Pertama, lepas ni. Ini kita tukar game lain tak? Yes. Kita main game apa kita main? Tower Mirzi. Tak nak. Tower Mirzi. Mirzi tak nak? Tower of... Saya dah pernah main. Tapi saya malas. Tower of Pink lah. Tower of Pink. Yelah. Jadi kita main ke? Kita boleh kat part tu, okey? Part tu. Tapi kat episod ni sekejap lah. Saya lebih suka abang saya yang main dekat YouTube tu yang horror kampung tu. Nak main? Yes. Nak main ni? Tapi saya takut lah. Takut? Dah lah malam. Takut? Apa? Okay, sorry. Pecut je. Apa ni Amin? Let's go. Dekat tempat macam batang-batang tu. Pecut je. Boleh, Amin suka buat tu. Oh, tu sana, tunggu Amin. Ha? Jatuh. Saya lupa nak lompat. Sekejap eh. Cepat sikit. Cepat sikit. Dia dah tak tahan. Oh, saudara saya join. Jangan lalu sini ya. Mana yang sudah sini? Sini, dia yang sini. Ikut saya. Sini. Dia selalu pergi kat sini. Masuk kat sini. Jom, ni ke Mia? Jom, keluar. Jom. Ada saudara saya. Yes, saudara saya. Nama dia? Mia. Jom. Alamak, jatuh. Tak tahu boleh give up. Ada saudara kot. Tengah buat konten lah. Kenapa saya ni kucing-kucing ni? Assalamualaikum. So, minta maaf kalau saya habis macam tu je sebab ada problem lah, ada masalah. No problem. Okay, jom kita teruskan. Hari ni adik saya tak join. Adik saya dah tidur.
dari saya tak join juga. Saya tak tahu. Okay, jom. Nanti korang boleh add friend diorang. Adik saya pun korang boleh add friend. Terima kasih yang subscribe saya punya channel. Contohnya saudara saya subscribe saya. Terima kasih lah. Saya gembira sebab saudara saya dah dapat subscribe. Saudara saya dah support saya. Terima kasih banyak. Okay, kalau korang yang luar tu pun boleh tolong subscribe, support YouTube channel saya. Kalau korang dah subscribe, terima kasih. Moga murah rezeki. Amin. Okay, jom. Okay. Sini. Mana saya suka? Boleh loncat je terus. Dia jatuh, guys. Kita maafkan kalau saya noob. Okay, minta maaf kalau saya noob. Tak apa, kita sabar je. Lama lagi. Sini saja YouTube saya. Jangan lupa like, subscribe, turn on notification korang. Saya harap YouTube saya ni dapat menghiburkan korang. Dan YouTube saya ni cecah 100k. Saya nak sangat 100k. Saya dapat silver button. Saya boleh kongsi dengan orang. Itu je lah. Bye bye. Assalamualaikum. Subscribe.